Relax bro. Okay alhamdulillah kembali lagi kita ke podcast Relax bro. Tadi langkah Dubai Gil. Hmm. Uh, sekarang kita akan pergi ke topik yang yang pada saya akan uh, membuktikan saya, saya tak jelak kerajaan. Akan membuktikan bahawasanya <laughs> Agil bukan penjilat kerajaan. <laughs> Okay, uh, tapi sebelum itu jangan lupa follow, like dan share kami di semua platform social media kami YouTube, Facebook, Instagram, Spotify dan juga TikTok uh, untuk kelestarian perjuangan relax bro untuk memberikan fakta-fakta dan bukti-bukti uh, yang bernas lagi berasas uh, untuk penonton semua. Okay Gil, uh, padu uh, tak padu. padu ni tak padu <laughs> uh, inisiatif kerajaan untuk program uh, uh, katanya subsidi bersasar hmm atau jenis uh, data collection sekarang ni seperti benda yang kita ketahui telah disebarkan kata-kata uh, uh, semua dalam saya kira dalam semua grup WhatsApp kita dapat benda yang sama hmm. link daripada government untuk um, uh, dimasukkan ataupun diisi uh, data-data peribadi uh, demi kerajaan melaksanakan uh, subsidi secara bersasar so itu uh, padu eh cumanya uh, banyak komen-komen eh 2 3 hari ni yang pada saya dahsyat-dahsyat. Hari ni paling dahsyat. Uh, hari ni direkod 3 hari bulan. Uh, hari ni paling dahsyat. Uh, kasar, keras mengkritik uh, perkara ini dan menzahirkan seolah-olah kerajaan telah gagal dalam pelaksanaan sistem padu ni di peringkat awal. Hmm. Walaupun hakikatnya pada saya bagilah masa sikit untuk untuk di diperbaiki dan sebagainya. Uh, tapi kali ni Agil akan kata saya pula jilat kerajaan Kau nak cakap Kau nak cakap <laughs> Okay ha, Okay So itu bukti yang saya tak jilat Sebab saya nak kata Tapi saya tak sebut lah Saya tak sebut um, Bila Bila Kita nak bincang pasal isu padu ni Pertama sekali Saya nak ucapkan Tahniah dulu kepada YP Rafizi Sebab I think he got the idea He, he got good idea Uh, yeah. untuk melaksanakan program subsidi bersasar menggunakan sistem yang membenarkan dia mem mem mengenal pasti siapa yang layak dapat subsidi siapa tak layak dapat subsidi okay it's a good concept dok. it's a good concept but in reality It's not as simple as he think ini yang paling saya rasa i think he lost he lost that at that at that stage dia lost it dia ingat benda ni simple saya tak nafikan myb um, rafizni memang pandai tapi dia tidaklah pandai semua. Um, saya pun bukan pandai data. I mean data management ni is not is not my area of expertise. Tapi bila kita lihat dari segi roll out ni saya nampak ada banyak banyak um, kekerupuhan. Pertama, pertama sekali untuk pendengar dan penonton. Bila padu di uh, roll out dilancar diluncurkan oleh PiMax. It happens after 6 months. Um, tak, tak, tak set 6 months dia punya dia punya commitment uh, YB Rafizi punya commitment kepada kerajaan dan saya saya rasa it was a rush sebab untuk you bina pengkalan data sebegini besar dan yang melibatkan bantuan yang layak didapat it cannot be in 6 months you must run it at least 12 to 18 months sebab dia ada stage-stage yang dia kena lalu itu yang pertama keduanya you buat sistem it's almost as simple as glorified google document yang ini Alah Ini saya banyak Tengok kawan-kawan Bincang Ya kita orang semua bukan Bukan pakar But we use system Every day Kan And kita pernah ada Satu sistem yang uh, Orang kata Kita ingat tak adalah Bagus sangat Tapi it's quite impressive Mais Jatra is a good system It's a good system Dulu orang kutuk Mais Jatra Kutuk yang terbagus ni, ni Tapi At least it's a good Stable system But It will take time Agree Cumanya Bila Uh, uh, mantan timbalan menteri miti uh, doktor ongkiamin kata please consider untuk stop and reevaluate and then we can kita nak start kaji apa masalah sebenarnya contoh pertama ialah you roll out without your you running your beta test kalau buat sistem ni untuk mendengar penonton you nak buat sistem apa-apa sistem pun walaupun saya ni bukan orang sistem tapi kita terlibat dalam banyak roll out sistem you mesti run beta test maksudnya you run pilot dulu untuk test sistem Gail. stability vaksin pun uh, pegawai-pegawai kesihatan yang test dulu test dulu ah, test dulu mesti test menteri pun test sendiri ah, mesti test yeah. dari situ isu yang dibangkit oleh Dr. M. Kian ni dia test dia test pakai IC-IC kawan-kawan DAP dia Ya. Yeah. YB Hanayo. Ya. Yeah. Uh, Timbalan Menteri Komunikasi. Dia, dia pakai <laughs> dia pakai kawan-kawan dia -kawan IC. Sebab You must test the system to get the user experience your feedback. Once you dapat user experience your feedback, barulah you tahu sistem ni mana nak tambah baik, mana you nak baiki, mana you nak kena yeah. perbetulkan. Then, bila you roll out, roll out nationwide, nationwide, dah tak boleh ada salah. Bukanlah tak boleh, Dok. Saya, dah, saya, asas ada, dah tapi, tak, ha, asas tak boleh ada salah. Asas, basic fundamental dah stable lah. Ha, mana sikit-sikit ni, ni okey lah. Itu nombor satu. Ha, nombor satu. Saya hmm. tak jelat. Eh. Nombor dua Nombor dua You nak buat Kononnya you kata You you integrate data Dari pelbagai agensi Sebab tu saya kata tadi Glorified Google document Bila you masuk You kena isi lebih banyak Daripada data yang available Dalam sistem Data apa yang you compile You kata you compile data Dari pelbagai agensi Data apa you compile Bila mana ram, Banyak ruangan kosong Yang perlu diisi oleh pengguna This doesn't make any sense Kita dah ada data LHDN kita ada data GPN, kita ada data um, I kasih. I banyak data yang you boleh gunakan sebagai fundamental to start the pilot first. Then you migrate data-data lain masuk dalam database pilot you tadi untuk strengthening the data. Then you roll out nationwide. You start small. You must start small. If not. Tak kalau kalau agile uh, ah, uh, chup sikit itu. Kalau kita katakan subsidi bersasar ni, subsidi bersasar. Eh. Pada saya the very simple way paling mudah sekali data ikasi. Eh? Ah data ikasi lah. Data Memang ikasi. Memang dia bantuan. Okey Dan data ikasi uh, untuk makluman contoh di Perlis contoh di Perlis Saya rasa nationwide dah berjalan. Contoh di Perlis data ikasi telah mula diselaraskan dengan data-data Maibs Majlis Agama Islam Negeri Perlis. Hmm. Data-data Baitul Mal, uh, penerima-penerima zakat Perlis. Itul. Diselaraskan. So, Itul bila diselaraskan, kan? pada saya data tu dah complete, konkret Okay so why Tak pakai data dia, tu Tak pakai data tu it je itu saya kata. Masukkan data tu Ambil data tu semua okay? Si, Barulah Clear card Kita nak Tujuan padu ni apa Subsidi Bersasar Bersasar bersasa. Siapa yang layak menerima subsidi Tentunya Paling nombor satu sekali Yang layak menerima Bantuan IKC Itu first Itu first itu first So itu so, it satu data dah Dah selesai dah Dah selesai dah You balik <laughs> situ dulu so, so So, nombor dua eh. Sorry Sebelum saya habis um, KYC KYC ni untuk pengetahuan penonton dan pendengar No your customer Maksudnya You nak make sure orang yang pakai sistem tu Klien yang pakai sistem tu Itu rakyat Malaysia Mestilah orang itu Yang menggunakan real person Bukan bot Bukan orang lain yang pegang IC orang lain Tak Jadi untuk siapa yang tak pernah masuk sistem uh, padu lagi Bila you nak masuk sistem padu You kena masukkan nombor IC Masukkan nombor IC Maksudnya Kalau saya ambil jiran saya punya nombor IC pun Saya boleh masukkan macam tu simple It's not the KYC that we need KYC dan, ni Dan tak, tak ada verification Tak ada verification You must have a facial recognition KYC process Siapa yang pakai touch and go Mesti dah biasa pakai facial recognition KYC process kan You kena pegang ICU You kena ambil gambar ICU It's yeah. not as simple as you masuk nombor IC Pasal apa? Kalau nak masuk nombor IC Mak jemah belakang rumah saya pun Saya boleh pakai nombor IC dia Ya. Yeah. Ini masalah Dengan KYC process So Ni first fundamental pun you got it wrong. Please, stop it. Saya setuju dengan Dr. Ong Kian Ming. Stop it. Make sure that you got the system right. Itu nombor dua, dok. Nombor tiga. Okay. Kita dah bagi subsidi pada rakyat lebih 60 tahun. Lebih kurang lah. Saya pun tak pasti bila kita tak bagi subsidi. Tapi kerajaan memang bagi subsidi pada rakyat secara pukal. Subsidi pukal. Eh. Maksudnya semua akan dapat merasai ke, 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 orang kata, keindahan subsidi. Hmm. Yang bawa Mercedes, yang bawa Volvo, yang bawa Jaguar Semua dapat subsidi Bila you nak bagi subsidi bersasar, It's good Maksud, Maksudnya kita tak akan ada ketirisan Dan make sure subsidi tu sampai pada orang yang memerlukan But to take away that subsidi Pukal Sekali rap macam tu It's not easy Akan ada retaliation Nombor satu You tak clear define You nak pakai income or uh, disposable income you nak bagi you nak bagi subsidi bersasar ni ikut income atau ikut disposable income sebab ni dua disposable pilih, income tu apa disposable income ni untuk pengetahuan pendengar dan penonton bila you dah tolak semua komitmen yang perlu you bayar ya yeah. ha ini disposable income net net eh dah tolak cukai tolak itu tolak ini semua tolak tolak semua komitmen yang perlu bayar net you boleh hidup tak dalam anda kalau tak boleh dia macam mana you nak address this issue Nombor satu Nombor dua tak, Saya dengar ucapan YB Rafizi Oh Kita tak nak ada nanti bawa Mercedes Datang Ambil subsidi Betul Saya setuju YB Tapi masalahnya Recon subsidi eh, Recon uh, Mercedes pun RM120,000 boleh dapat Use car RM100,000 boleh dapat Saya ada kawan Yang kerja Memanglah tak banyak gaji Tapi nak merasa pakai Mercedes Dia ada hak untuk rasa pakai Mercedes Tapi dia beli Mercedes murah Takkan dia tak layak dapat subsidi Mungkin Mercedes dia Mercedes yang orang kata banyak problem. Tapi pasal nak rasa pakai. Itu satu. Nombor dua. Kalau you register semua aset-aset you. Kereta you register dekat company. Rumah you register dekat company. Rumah sewa you register dekat company. You declare company bayar gaji you 4,000 sebulan. Tapi you ada segala-galanya ni. You bagi subsidi tak? Dia macam mana you nak verify? Data you tak cukup. Data SSM berjuta. Siapa director Siapa bukan director Macam mana gaji dibayar Berapa banyak share dia ada Itu semua tak You tak, you tak analyse Cross analysis on data pun You tak buat Macam mana you nak bagi Subsidi bersasar Yang ini paling kelakar sekali Contoh je Saya tanya dok Kalau saya pakai EV EV kau ok Saya layak dapat subsidi tak? Oh. Mahal kan? <laughs> saya mampu Ketik kan? Kata EV yang mahal, mahal, kan? kan? Ha. Saya tak layak dapat subsidi Tapi kerajaan push kita pakai EV Siap, subsidi, siap bagi rebate Cukai So Another contradiction in policy direction. Come on, we had enough of this example banyak kali dah kita ada contradiction in policy. Get it right. You need to get it right. Saya setuju dengan subsidi bersaaja. Bukan saya saya cakap saya tak setuju. But you must. Even kita setuju, right. padu, ha, eh. kita setuju dengan padu We don't padu. Jangan salah faham. Kita setuju dengan kita padu setuju. Uh, So What? apa yang kita bagi pandangan-pandangan ni sebenarnya untuk memastikan sistem yang dilaksanakan oleh kerajaan ini. Dia boleh dia kan bijak sanalah. Saya nak cakap kita pun bukan hebat, bukan pandai. Tak. Saya mengaku saya bukan pandai dalam sistem, mungkin adalah sedikit pengalaman dalam polisi. Tapi bila ada komen-komen ni jangan brush it off. I mean, hmm. ini banyak kali kita dah cakap dalam beberapa episod pun, Dok. Kerajaan tak boleh brush off komen-komen daripada rakyat. You must take it into consideration. Saya faham, YB Rafizi, sometimes it's very hard to swallow. The mistakes yeah. Ataupun orang kata kesilapan But tapi, aja. tapi pelaksanaan ni Jangan bulldoze, jangan, jangan, bulldoze. Jangan, bulldoze. Jangan, jangan bulldoze Jangan bulldoze It's not easy You are having A very difficult task And we understand It's not easy Dia bukan mudah But please get it right Please get it right yeah. Mungkin ada nak tambah lagi? Okay dah kot Cukup eh? Okey. Confirm saya, saya bukan jilat. Lah, bukan, saya confirm bukan jilatlah. Kan? Okey, kita Ini kembali. Ini bukan penjilat, bukan. kita, kita bukan kembali kerajaan. <laughs> kita kembali uh, ke topik yang seterusnya. InsyaAllah. Relax bro.